Mana Bu? Dapat! Good! Okay, yes, tampal ni this one. Apa? Tampal. Tampal Bu. Okay, letak. A ni U lah. Terbalikkan. Ber-U, ber-U, Bu. Good! Give me 5, Bu. Dia lompat. Di mana? Pu, pu. Bawa sikit. Cari-cari. Ni. Yes, good. Take this one. Then, you high five. Yeah. Good. Take this one. Yes, good. Betul. Try again, try again. Cari lu. Bunyi lu. Lagi. Ganti. B, good. Mana bu? Bu, bu, bu. Bu. Babi bu. Ah, mana bu? Which is the bu? Babi bu. Okay, good. Yay! Tembak dia. Hebat. Good. Excellent. Yes, good. Dah. Dah. Mana bar? Okay, garis kat bar. Good. Bunyi apa? Ni. Good. Bu'i, bu'i, bi. Bu'u, bu'u, bu. Babi, bu.
apa, Dik? Ura. Okey, spring. Okey, yay, good job. Okey, di bawah dia. Be. U. Be, u apa? Bu, betul. Okey, spray. Ba. Apa? Spray depan sikit. Ha. Yay. A. Te i. Te u. Je a. Je i. Je u. Ye a. Ye i, ye u. Pe a, pe i, pe i, pe u. Fe a, fe i, fe u. Good. De a, de, de a, de i, de u. He a, he i, he u. G A, G I, G U, G A K, G I K, G U K. Good. Y. Y. Y A. Ya. Then. Y I. Y. Y U. You. You. Ni. Ha. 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 Hen. Ha. I. Si. Next. Hen. Hu. Hu. Ha. U. Ni. Pe. Pe. A. Pa. Pe. I. Pi. Pe. U. Pu. Good job. This. Da. Da. A. Da. Da. I. Di. De u. De u. Du. Ye a. Da. De i. Di. Er u. Ru. Z a. Za. Zi. Zu. Zu. Wa. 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 Wi. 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 Wa. U. Ke dulu. Ke u ku. Okey, mana ku? Tunjuk. Yang ni ku. Ni. Betul. Okey, cuba baca ni. Ni yang ni dulu. Ana. A. Ma. Mana ma? Ma. Mana tunjuk cik ibu, cikgu? Mana tunjuk cikgu? Okay, good. Okay, ni. This one. A to T, A. Ra. Ra, macam Ra. R, A, Ra. R, A, Ra. Tu, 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 tu. Sampai. Hebat. Bunyi apa? Ra. Mana pusing kau? Ka. Betul tak? Betul. Jadi apa, bunyi apa? Ka. Hebat. Cek A. Cek.
Seterusnya apa? De. De A da. De I. I. G A ga. Seterusnya la la. Seterusnya J A ja. Seterusnya fu a fa. Ini la la. Seterusnya wa wa. Wa a wa. Seterusnya fa fa fa. Fu a wa. Z a z za za ni wa a wa. Hebat.